Hey yo kawan-kawan sekalian, sekarang ni hari Ahad. Yes, Ahad. Hari ni hari Ahad. Korang dah nampak Adrian upload video kan semalam kan, yang Adrian pergi ke The Spine, lepas tu pergi ke itu apa dia? Mean Machine. Hari ni adalah hari Ahad, last day Mean Machine. Actually event tu kali ni tak banyak orang. Tapi Adrian saja nak pergi. Bolehlah. Adrian hari ni ada masa sikit, so Adrian akan try vote bar Grape Yakult ni. Adrian akan layan whole day. I nak test tengok kalau nak layan whole day, kalau korang ambil satu disposable, nak layan daripada pagi, petang sampai malam, sampai esok, boleh ke tak? Aku rasa boleh. Sebab actually kadang-kadang Adrian bawa kereta daripada Sungai Petani ke KL ataupun KL balik Sungai Petani, Adrian pun pakai satu device je. Sebab apa tahu? Adrian actually ada banyak device. Adrian pun tak tahu korang punya layanan macam mana. Setengah orang dia tak banyak device. Sebab Adrian buat review, Adrian ada banyak disposable, so Adrian tiap-tiap kali pun tukar. Tapi untuk sebagai end users ataupun customer, ramai mereka mungkin ada sebiji, dua biji, boleh boring ke tak? So hari ni Adrian nak try lah guna Volt Bar ni. Nak try untuk satu device, adakah boleh boring? So device yang Adrian pakai adalah Volt Bar Switch 12K Puff Grape Yakult. Tanpa bagi kurang bosan, Adrian akan layan device ini. Dengan masa yang sama, Adrian akan pergi ke Mean Machine event lah. So at least ada kereta-kereta untuk tengok, models-models untuk tengok, so kurang tak boring eh. Let's go! Hari ini punya kereta agak banyak juga. VIP parking kan? Main entrance. Kereta lah, kereta benar buat RM30 tu sini, parking. Siapa dia ni? Ada VIP datang. Ni DJ terkenal tu. Jangan suka sangat, bahaya tu. Macam King of Fighter tu. Yang ni boss Mean Machine, Andrew Chan. Long time no see ya, brother. Yes, yes, how are you? Fine, good. Tu pun DJ kan? Berdiri sini, hisap vape, tiba-tiba ada model datang. DJ. Oh, you hari-hari suka vape lah? Hari ni saya pakai ni. Boba, you nak try? So, ini syok. Ini syok ni. Saya nak try layan ni. Tak nak tukar vape. Manis. Memang best. Yogurt, yogurt. Terbaik lah. Dia beli kan? Ni semua dekat kereta Lenggen. Ambil gambar. Mean Machine ni model banyak tau. Tengok fotografer. Hari ni agak boleh tahan tau. Aku ingatkan tak ada orang tau hari ni. Tapi nasib baik, hari ni banyak orang. Boleh tahan lah. Boleh tahan, hari ni punya crowd boleh tahan. Oh, nasib baik tau. Semalam datang kan, 10 jari kan. Boleh kira habis tau dia punya orang. Sekarang nak masuk pula. Sorry ya, geng. Ada sedikit kuat. Mai. Okay, thanks bro. Thanks bro. Luak, dekat luak. Okay, geng. Sekarang kita ambil sedikit slideshow bagi kereta-kereta dan juga hand check. Convert tau. Lighty Alowella. Hansun lah. Hansun. Lighty Alowella. Good. Very good. 我抽了很多, 这个也是OK。 哇, 站队哦, pink color ni. Korean 哦, K-pop. 哇。 Ini kalau ramai yang sudah tahu, tapi ramai yang tak tahu lagi, ini adalah kereta jentera Jackie Chan.
Jackie Chan. Dia buat custom macam ni. Actually kereta ni dah lama dah kalau tak salah saya. Dia Jackie Chan series. Nampak tak carbon bonnet ni? Dia simpan jaga baik-baik. Oh, ni steering dalam semua pun Jackie Chan tau. Dia ada chop Jackie Chan tau. Engine semua dalam pun ada logo Jackie Chan tau. GT wing dia kau guys. Padu. Silvia. Ini kereta dekat sini kan. Kebanyakan hari tu dah ada dekat IAMKL. Jap-jap. Sini tak ramai sangat. So boleh layan babe. Memang sedap kalau dekat event. Layan tak henti. Ni idaman. Ni pun kereta idaman. Ni cantik ni. Aku nak rap RX-7 aku lebih kurang macam ni punya color. Dia macam Gundam. Cantik kan? Abang, you sekarang sudah official ada di KL ah? Ya, di KL sudah. Sudah move KL. Move KL untuk drift ah? Bukan ah, untuk tengok event. Main kacau ah? Yes. Kacau dengan He Wei Sing. Yes. Tolong He Wei Sing ah? Yes. Lepas tu berapa lama balik Sabah ke Sarawak? 2 bulan macam itulah paling sekali. You punya MyV dekat mana? MyV sekarang di KL, di kapak sekarang. Lepas tu you punya kereta semua ambil main KL ah? Yes. Okay, good. You punya Civic mana? Civic simpan di Sarawak. Itu sudah jadi betul punya R lah? Belum lagi? Itu FL 4.5. Itu belakang punya lampu lah. You bilang mah convert. Kasih potong nanti masuk FL 5 lah. Boleh, lampu boleh, boleh convert punya. You tolong saya revive lah. Boleh, boleh. You buy Venice body kit. 4 jam lah. Dia tengok dia buat apa? Macam ni lah guys, sekarang punya masa 7:30. Event ni semua tengok model, tengok DJ je, tak ada orang tengok kereta. Budak ni dia letak kereta Supra dekat sini. Wah, you. Wah. Ada license ah. Oh? Wah, Liberty Walk punya lo. Shopee punya lo. Anime, you check kan DJ. Macam ni ya, event ni. Ini macam oh, dia punya event. Oh, kereta aku boleh keluar ke tak? Special VIP park dekat sini. Ayah. Oh, tapi macam mana nak keluar? Okay, so macam ni event ni. Lain volt bar dalam min machine. So that's all for this videos. Bye bye guys. Thank you.